Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin membuat pertukaran minyak hitam ataupun cylinder oil exchange untuk Yamaha FJ6 saya ni. Okey, saya akan guna minyak enjin berjenama Motul, iaitu 300V. Okey. So minyak enjin 300V ini ialah minyak enjin 100% sintetik, ester base. So this one digunakan untuk factory team dalam MotoGP. So saya dah guna minyak enjin ni boleh katakan dalam ada 2 tahun lebih setahun lebih. Saya pakai motosikal FJ6 ni selama 3 tahun. Saya pernah pakai jenama Circolin, Pennzoil. In the end saya memang pilih 300V lah, sebab based on saya punya feeling masa kita bawa motor tu, memang smoothness dia tu compare dengan others punya engine oil tu, this one is a great lah, dengan dia punya smoothness dia dan juga dia punya gear transmission memang beza sangat. Dia kata minyak enjin ni daripada factory line, so memang sesuai sangat. Cuma this time saya akan gunakan oil filter daripada KNN. This one memang high performance punya oil filter lah. Yang saya pakai sekarang ni adalah daripada brand Verstra. Okey, kita akan pakai yang ni pula. Okey, untuk permulaan ni kita buka ni belly pad ni. Okey. Remove. Okey, di side pun kita kena longgarkan. Alright. Okey, sebelum kita boleh drain minyak daripada engine oil tu keluar, supaya kita panaskan sedikit engine, perlu warm up kan dalam 1 minit 2 macam tu. Untuk kita punya mengakung minyak enjin keluar ni, saya akan teruskan dia punya nut. Okey. So kita perlu buka ni supaya minyak tu properly drain out. Okey. Okay, so kita tunggu minyak ni biar dia proper drain out sebelum kita tukar oil filter dan kita top up minyak enjin yang baru. Right. Okay, next saya akan buka ni oil filter ni. Kita
memakai dia punya special tool ni untuk ambil dia. Dah video. Okay. Still running. Thank you. Want me to stop? Run je. Huh? Okay. Sambung ke? Run. Alright. Okay. That took a while, isn't it? So this filter. Dan okey, sambil kita tunggu kita punya minyak enjin kita keluar semua daripada motor tu. So I nak explain sikit berkenaan dengan minyak silinder 100% safety Eco 2 ni. So sebab sekarang market kan kita tahu kan banyak yang minyak yang fake, so better careful lah masa kita beli minyak tu. Okey, one thing untuk yang motor ni untuk 300V factory racing team, factory racing minyak silinder ni. So you kena ensure dia punya ketulinan dia, original dia ialah dengan dekat sini we boleh tengok peel here. Okay, once you peel ni, okay, dia akan ada satu lapisan lagi di bawah ni. Alright, see, dia ada macam ni. So selalunya yang original punya dia akan ada okay, dia punya explanation lah kenal dengan minyak tu. So dia akan ada macam ni. So make sure setiap kali you beli minyak 300V, dia akan ada macam ni kat belakang dia. Dia original. Sebab saya ada pernah tengoklah review kawan-kawan daripada beberapa kenalan juga. So memang dia punya the same packaging macam ni juga, tetapi kat belakang ni tak ada, tak boleh peel. So high potential yang minyak macam tu ialah fake. So better careful lah, sebab kita guna minyak ni untuk kita punya motosikal berkuasa tinggi. So parts pun memang mahal gila. Kalau once engine failure, rosak apa ni mesin tempat dalam tu, kena overhaul pun masak. So better careful. Alright. Okay, untuk oil filter yang baru ni saya akan gunakan brand ni brand KNN Performance. So saya dah check dekat manual dia dekat webpage KNN untuk model KN 241 ni. So memang oil filter ni memang suitable untuk digunakan pada FT6. So this one saya suka pakai apa ni oil filter ni sebab dia dekat sini senang. Tapi kita pakai dia punya special tool ataupun wrench untuk grip ni dan twist. So kita dah ada apa ni nut kat sini, so just kita pasangkan hook, kita ketatkan dia. It's a good thing about this KNN Performance oil filter. Okay, so saya akan pasang pada motor. Okay, so kita akan pasang oil sini kita dah minyak tadi, kita akan pasang pada ambil dah. Jadi kita tak perlu ketatkan sangat kita just angle. Okay, enough. Okay, so nut ni kita pasang pada dia punya drain tadi. Okay, so untuk replace minyak enjin so apa yang direkomendkan oleh manual Yamaha RJ6
kita memerlukan lebih kurang dalam 2.8 liter untuk replace minyak hitam sekiranya kita tukar filter. Okey. Tapi sekiranya kita tak tukar filter, kita hanya perlukan pakai kita hanya perlukan 2.5 liter saja, iaitu 2 botol setengah. Jadi untuk kes yang sekarang ni kita perlukan 2.8 liter, maksudnya 2 botol dan 800 ml untuk satu. Okey. Satu tiga. Okey. Okay, so kita cleankan sikit. Tuangkan sehingga habis. So untuk botol yang ketiga ni kita hanya perlu dalam 800 liter saja. Okey. So dekat sini ya, boleh tengok dia punya takat sudah ada. Jadi kita hanya perlukan 800 ml. So kita hanya tinggalkan dalam lebih kurang sini 300 kan, hanya dekat sinilah. This level tinggal 200 ml. Okey, lebih kurang dalam 200 liter. Okey, so cukup. Okey, so kita balik ni. Okay, so sekarang kita akan running engine motor ni untuk tengok make sure ada leaking pada drain nut dan juga oil filter. Okay. Okay, sudah. Running motor ni selepas kita top up minyak yang baru. So kita kena perhatikan make sure tak ada leaking pada drain nut ni. Okey, tak ada leaking. Okay, dan juga pada oil filter. So make sure tak ada leaking. Okay, last sekali kita akan check dia punya level minyak enjin ni. So, okay. Okay, as you can see okay, level dia di antara, so yang belah kanan sekali itulah minimum dan sebelah kiri sekali itulah maksimum. So kita nampak okay, akak dia berada di tengah-tengah. Alright, so macam ni it's okay.